بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Muka surat berapa? 165. Aurat perempuan. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang rahimahullahu ta'ala, aurat perempuan dengan laki-laki mahram ialah antara pusat dan lutut. Aurat perempuan, aurat laki-laki juga antara pusat dan lutut. Aurat perempuan juga antara pusat dan lutut, tapi depan mahram. Jadi aurat perempuan ni di depan mahram sama dengan aurat laki-laki, iaitu antara pusat dan lutut. Mahram ni apa benda kau? Mahram ni man haruma nikahuhu, mereka yang haram kita nikahnya. Mahram tu. Jadi aurat perempuan ataupun maknanya aurat ni kita jelas dah minggu lepas, anggota yang wajib ditutup oleh perempuan asalnya dengan laki-laki mahram antara pusat dan lutut. Maksudnya dia boleh membuka seluruh anggota kecuali antara pusat dan lutut, dengan syarat tidak menimbulkan fitnah. Jika boleh menimbulkan fitnah, maka ia antara aurat dan lutut juga diharamkan. Siapa mahram bagi orang perempuan? Ayah dia, adik-beradik lelaki dia. Nah, aurat perempuan dengan mahram yang perempuan, pusat dan lutut juga. Aurat perempuan dengan mahram laki-laki juga antara pusat dan lutut. Maknanya kalau kata lelaki tu toki dia, nah, dengan cucu perempuan, cucu perempuan ni tidak wajib menutup dada dia depan toki. Tapi kalau menimbulkan fitnah, wajib tutup. Fitnah tak kalau tak tutup? Fitnah, ha? Dah. Tak kelih di tok. Toki atau kat Ali tu. Dah. Ha. Cucu kalau kata hak dia jauh dua boleh tahan. Dah. Kalau cucu perempuan umur 26. Dah. Hai, tak jadi. Oh, depan toki. Nah, nak pula pada akhir zaman ini. Sebab tu dia kata sumbang mahram. Iaitu berlaku benda dosa antara mahram. Dia panggil sumbang. Kelakuan sumbang mahram. Nah, jadi zaman mutakhirin ini tidak boleh dipercayai lagi. Nah, walaupun mahram, kerana banyak kes berlaku. Hak berlaku tu daklah mendedahkan dada. Nah, tak tunjuk perut, tak tunjuk dada. Jadi tutup juga. Tiok dia, kopek dia kena tutup. Walaupun depan adik-beradik lelaki, depan anak, depan cucu, depan toki, depan pak saudara, kena tutup. Dah tutup aurat, dah tutup pintu fitnah. Ha, dia gitu. Tutup aurat ni tutup dah antara pusat dengan lutut. Dah tutup dia kata dah bukan aurat, wajib tutup juga. Wajib tutup pintu fitnah. Ha. Macam masalah muka lah bagi perempuan. Ada dua pendapat di sisi ulama. Satu ulama mengatakan muka adalah aurat perempuan, wajib menutup. Pakai nikah, pakai purdah. Tak. Satu lagi golongan mengatakan muka tidak aurat, tetapi kalau membawa fitnah, wajib tutup juga. Tutup benda, tutup aurat, tak tutup fitnah. Ini beza tu. Nah. Firman Allah Subhanahu Wa Taala yang bermaksud, dan janganlah menampakkan perhiasan mereka kecuali kepada suami mereka. Ni perhiasan. Ni dalil pada kata boleh menunjukkan aurat, menunjukkan perkara yang orang lain tak boleh tengok, tetapi golongan ni boleh tengok.
melainkan kepada suami mereka atau ayah kepada suami, ayah tu tua, atau putera-putera mereka, iaitu anak-anak atau anak-anak suami, anak kita, anak suami mereka itu, anak tiri atau saudara lelaki, adik-beradik lelaki kita, kita berpuan, atau putera anak lelaki, saudara-saudara, anak saudara, dan saudari-saudari mereka, adik-beradik perempuan atau wanita-wanita Islam. Neh. Jadi perhiasan hanya boleh ditonjolkan kepada orang-orang yang disebut oleh Allah dalam ayat ni, surah An-Nur ayat 31. Neh. Dalam ramai-ramai ni, suamilah yang boleh melihat ke semua tubuh badan isteri. Mak ayah tak boleh. Mak ayah hanya boleh tengok anak dia, hak perempuan atau laki-laki, ma baina surah wa rukbah, antara pusat dengan lutut. Maknanya depan mak anak lelaki haram pakai luar pendek. Depan ayah perempuan, anak perempuan haram pakai luar pendek. Nak jenis dalam rumah ni, haram ayah tengok. Tak? Ha. Dah kalau main sokang, bukan ayah. Takkan ayah dia susu stadium. Ayah belaka, ayah susu belaka, ambo. Nak? Tak ada kena-kena pun. Luar pendek berlari. Molek-molek ada. Tak? Sukang sekolah-sekolah. Sukang Asia, sukang Commonwealth, Panang. Tak? Banyak jenis sokang. Luar pendek. Lain ni tak jadi luar pendek dah. Kalau berlari apa? Macam luar dalam. Nak? Ha, nak ni. Tak ada apa-apa. Kegelapan zulmah yaumal kiamah. Gelap. Nah. Perempuan sama perempuan dia tunjuk peha. Tak boleh. Tapi kalau suami dengan isteri, obrol dia panggil. Kaut long. Boleh tengok belaka. Cuma khilaf kat kemaluan. Tengah ulama' kata tak ada kerja makruh. Tak ada kerja saja tengok. Boleh kira. Atau ada khilaf, setengah kata harus, setengah kata makruh. Tak. Ini dia kata malu. Lain, aku tak tengok kau. Boleh kira ni, tu lelaki buat jadi gasang gitu. Neh. Tapi tak haram. Neh, tak haram. Laki suami isteri dipanggil halilah. Halilah ni dua jenis. Isteri ataupun hamba perempuan. Tak ada lah, zaman dulu. Lain tinggal isteri. Isteri kita, bila kita jawab nikah, aku terimalah nikahnya dengan mas kahwin yang tersebut itu. Maka boleh tengok serma. Tak daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Tak ada satu pun wajib tutup. Faham? Ha. Kemudian ayah. Ayah kepada suami. Tak apa. Orang puan tunjuk mekap, tunjuk lawa, tunjuk pakaian, comel-comel, tak apa. Tunjuk ke ayah tok tua. Pasal apa? Ayah tok tua kita ni, kita haram ni kau. Bila kita kahwin dengan anak laki-laki dia, ayah suami kita jadi ayah tok tua. Bapa mertuaku. Nah, maka kita cerai dengan anak dia, nak kahwin pula dengan ayah tok tua tak boleh. Jadi boleh kita tunjuk, nak tunjuk micu, nak tunjuk shadow, nak tunjuk bedok, nak tunjuk lengang, nak tunjuk tekok. Mana? Antara pusat dengan lutut dia wajib tutup dengan ayah tok tua. Neh, jadi kalau balik rumah ayah tok tua tak apalah, nak kemaratung pun. Ayah tu tua kita. Nak? Ni tu bit luar ke puan kembang ratung. Belikan. Kembang ratung tang-tang dekat rumah kau. Nak? Belikan kembang ratung. Waktu kau jual ikan kata, macam ayah kuri. Ha. Nak? Adiah pula. Nak? Selur kuning segaju. Pasal apa? Pasal cuci mata bagi-bagi hari. Hukumnya haram. Haram tu. Nah, apa benda kau mang sepanjang. Bini tak imam. Tak? Ha. Atau putera-putera mereka boleh. Mak dengan anak. Mak pakai lawa, pakai seluar ketat. Anak tengok. Tak apa. Jangan tubik rumah. Nak? Ha. Mak pakai baju lengan sekerat depan anak. Tak apa. Mak pakai baju tak ada lengan terus. Tak ada masalah. Anak di rumah. Tak apa. Ha. Anak-anak suami mereka. Anak tiri je lah. Anak tiri. Dah. Kita kahwin. Kita rapuan kita kahwin dengan orang laki-laki. Dia ada anak. Duda. Dia ada anak dah. Tak.
Maka anak dipanggil anak tiri kita lah. Dah? Anak tiri. Kalau kita jimak dah ayah dia tu. Kalau kita tak jimak lagi ayah dia, kita nak kanak pula boleh. Haa, kita kahwin dengan orang lelaki. Kita orang puan ni buat contoh muslimat ni. Nak? Haa, dia kahwin dengan orang, dia umur muda lah. Muslimat ni umur 20 tahun. Dia kahwin dengan ayah haji seorang. Tak? Haa. Tokek lori. Haa. Bapa suka? Haa? Tak? Haa, dia kahwin. Tak tahu ke ada anak guna. Tak? Katanya muslimat ni. Bila ngata tengok ada anak pulak. Kata suami dia ni anak hamba ni. Nah, umur 27. Dah. Ha. Dia pun mari nak kanak pulak. Tak kenal dah ayah dah tua dah, ayah nampak tua. Dah. Ha. Mata dah pun nampak dah. Padang cari anak kucing sekejap hari. Dah. Ambil anak pulak. Ha, lagi tak jimak dengan suami kita tu boleh nikah dengan anak. Cerah. Dah, kalau cerah dah. Ha, dia boleh. Ha, dia panggil anak, anak suami kita. Dah? Ha. Kita kahwin dengan seorang laki-laki, kita orang puan. Kita cerah dengan dia. Nak? Cerah lah. Tak ada jodoh, cerah. Boleh anak seorang dulu, cerah. Lama tak lama, tak kira lah. Dia kahwin dengan perempuan lain pula, boleh anak pula. Ha, anak hak dia boleh tu, anak diri kita. Ha. Faham baik tu? Kalau kita orang lelaki pula, kita kahwin dengan orang puan. Tak? Boleh seorang dua anak ataupun tak boleh. Jimak dah ni. Eh? Ha. Cerah lah. Dia tak ambuh dah kita. Tak? Dia nak orang lain pula. Pasal tak apa laku dah lari kita. Faham? Ha, dia pun lama senggang. Dia nikah dengan orang lain. Walaupun lama pun, boleh anak pula dengan lelaki baru. Kita ni jangan duda ni. Anak tiri, ingat baik tu. Anak tiri, kalau kita jimak dah mak itu masa nikah. Sekurang-kurangnya sekali tergelang helmet. Faham? Ha. Dak nikah baru fekoh, biar faham. Dah? Kalau kita nikah dengan orang puan ni, dia kita tak dan nak jimak. Tak, kita cerah. Dia nikah dengan orang lain pula, boleh anak. Bukan anak tiri kita. Anak bekas isteri panggil. Tapi kata jimak dah isteri kita ni sekurang-kurangnya sekali bercerai, dia kahwin dengan lelaki lain. Senggang-senggang tak senggang 80 tahun senggang. Umpama kita cerai dengan dia itu masa bom merah. Tak, kita ajak naik tu nambang dia tak mau ikut. Ha, kita pun cerai dia. Eh, leni tahun 2006 dia pun nikah. 2007 beranak. 80 tahun senggang boleh anak. Anak tiri kita. Ha, ingat tu. Nampak? Lama senggang mana boleh anak tiri. Deh. Ha. Atau saudara-saudara lelaki. Kita orang puan, adik-beradik lelaki kita boleh tengok. Kita kembang kata, nampak tiok, nampak pala bau di rumah. Tak ada hal. Tak? Atau putera anak lelaki saudara-saudara. Kita orang puan, anak saudara kita orang lelaki. Tengok mak saudara tak apa. Pasal mak saudara, mahram. Ala sabili takbik. Selama-lama tak boleh nikah. Bahkan masuk dalam surga dua-dua orang pun anak saudara, mak saudara, tak boleh nikah. Sebab dalam surga ada pernikahan. Ada pernikahan. Siapa nikah dalam surga? Orang tak dan nikah lah dunia. Ah, tak dan nikah mati bujang. Tak dan nikah dalam dia pada duk main mutu bagi petang menerak. Ah, mati bang di lagi minyak. Beriman masuk surga. Boleh nikah. Nikah dengan minum mutu kok. Nah, dia gitu. Dan saudari-saudari mereka, saudara perempuan. Nah, adik-adik perempuan kita orang puan, saudara perempuan kita, adik-adik puan lah, kakak perempuan atau adik perempuan, boleh tengok perhiasan hak comel kita, boleh tengok tubuh kita lain pada pusat dan lutut. Atau wanita-wanita Islam, ha, wanita Islam dia lainlah sikit. Dah. Ha, tapi asalnya pusat dan lutut juga. Dah. Kalau tak ada fitnah apa-apa, pakai kain saja, tak payah pakai baju. Dah. Ha. Perkataan perhiasan telah ditafsirkan dengan makna anggota tubuh yang terletak di bahagian ping, bahagian atas pusat dan di bahagian bawah lutut. Ia ada setengah ulama menafsirkan wala yubdina zinatahuna zinah, iaitulah tubuh badan perempuan atas pada pusat, bawah pada lutut. Suami dia kata aku nak tengok, lama tak tengok pusat. Tengok pusat kali. Dia tidak boleh, dosa.
haram. Dah boleh halang. Tak? Umpamanya. Tak? Boleh tengok. Pasal nikah tu suruh tengok. Tak? Tujuan apa? Nikah ni Nabi kata, aradhu lil basar. Melebih menjagakan bagi mata. Pasal apa? Mata duduk dia orang. Dah tak ada bini? Lambat ni tahap tina. Tak? Jadi dah ada isteri dah di rumah, tengok lah. Tiba-tiba ada isteri dah nak tengok pula. Apa guna nikah? Kan Nabi kata, fa'innahu aradhu lil basar. Tak? Dia lebih memejamkan mata isteri ni, jadi boleh tengok lah. Mana-mana suami yang nak tengok, isteri tak boleh derhaka. Yang kata tak muri tengok. Tak? Tapi kalau masalah tak bayar lagi mas kahwin tu lain. Dalam akad nikah tak sebut bilangan mas kahwin. Lepas pada akad pun tak sebut juga. Tiba-tiba ngatok. Tak? Katanya pihak perempuan dah berapa mas kahwin ni? Tak tentu lagi ni. Tak mahu tentu. Bila tak mahu tentu, boleh awak puang tamu wihar suami masuk. Kuci duduk dalam bilik. Tu lain. Tu masalah lain. Suami kata buka habis tu, buka habis tu. Bayar bitih dulu. Atau sebut dulu berapa. Baru boleh masuk. Nak? Manakala aurat perempuan dengan laki-laki ajnabi bukan mahram ialah seluruh tubuhnya. Nak? Seluruh tubuh orang perempuan. Kalau laki-laki ajnabi. Oleh itu tidak harus dia membuka aurat di hadapan mereka walaupun sedikit. Bak aurat ni maknanya kemaluan. Tiok kemaluan, lengang kemaluan, siku kemaluan, peha kemaluan, betis kemaluan. Tunjuk korang. Nah, bila tunjuk, maknanya tak ada malu. Tak apa sara lah orang puan ni tunjuk kata korang. Tak, orang ni tak apa sara, tak apa jadi otak. Nah, tapi hak tu ramai, golongan tak apa sara ni. Hak tu hak ramai. Menjadi majoriti. Berebut pun pergi jumpa artis. Di patah batu buruk. Nak ambil tanda tangan Nimbai Zura. Nak awak gua ni, akhir zaman. Tak? Penganjur dengan raya sama bengong belaka. Nah, benda ni benda haram. Ni bak aurat belajar ni. Dia kalau awak mari tu bukan jenis tutup aurat. Jenis mendedahkan aurat. Jenis Nabi kata dalam hadis, nisa'un kasiyatun ariyatun min ahlin nar. Perempuan yang pakai baju tutup sikit berke banyak daripada ahli neraka. Ahli neraka kita pergi sambut la ilaha illallah. Berat. Kan depan Nabi kata simpani min ahlin nar lan arahuma. Dua golongan warga negara api neraka. Aku tak dang dengan dua golongan ni. Yang pertama pemimpin zalim yang melakukan kezaliman. Yang kedua nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka'atnimatil bukti lam yajidna ra'ihatal jannah au kama qala. Pakai baju perempuan akhir zaman yang jadi ahli neraka tapi macam telanjang. Yang ini dikira telanjang pada syarak, pakai baju di sisi orang saja. Di sisi manusia orang ini pakai baju dah. Di sisi agama telanjang. Dia memandang kepada orang dan dia menyebabkan orang terpandang kepada dia. Lam yajid, kepala mereka itu macam goh uta. Bermacam-macam perhiasan atas kepala dengan tidak memakai tudung. Lam yajid nara'ihatal jannah. Dua kali. Ni taukik belakang. Atas tu Nabi kata dah. Simfani min ahli nar. Golongan ni daripada ahli neraka. Lepas tu belakang pula Nabi kata. Lam yajid nara'ihatal jannah. Tiada mencium bau syurga. Jelas lah situ. Tak, bila jelas lah. Golongan hak dok cium ahli syurga. Apa yang kita pergi sambut? Buah tak teksi sebuah sorang. Gohik juga, gohik juga. Nak, beri pitih 50 ya. Sorang, tukar gohik cik. Tunggu, congok angok. Nak, jauh mana bergarak. Allahu Rabbi, nak ke 50 ya. Sanggup bawa. Min ahli nar, hak Nabi kata, golongan daripada jenis hak dalam api neraka. Ulama-ulama, para sahabat mengatakan dua sifat perempuan yang jenis ahli neraka ni. Wa mura'atun la tasturu minar rijal. La tasturu nafsaha anir rijal. Imra'atun la tasturu nafsaha anir rijal. Perempuan yang tidak menutup dirinya daripada pandangan laki-laki. Ya tak tu? Mari. Sebuah bahan. Mendedahkan aurat. Kemudian sifat yang kedua, watakhruju min baitiha mutabarrijah.
keluar daripada rumah, ini di khalayak ramai, dalam keadaan bersolek, bermekak-mekak. Ya dah tu. Nak? Jadi dah waktu lagi jabat salam, pergi sambut apa semua. Kain retang di Kuala Lumpur tu digantung di satu bangunan tinggi pusat beli belah. Dia tulis doakan selamat sejahtera bagi kumpulan cik-cik tujuh. Minta doa selamat, biar selamat lah. Pasal nak mari buat maksiat paling besar dalam bumi Terengganu. Nak? Nak buat apa ni? Dah malam ni, malam gala dia panggil. Pukul 8.30 start. Sama dengan bang azan isyak, start lah malam gala. Malam anugerah laser. Nak? Malam ni dia beri anugerah penyanyi mulut paling uduh. Boleh hadiah. Nak pelakon mulut paling uduh. Dia tak pilih paling uduh, paling laser. Tak ada paling laser. Paling tak pakai mulut. Boleh hadiah. Pelakon pembantu paling uduh mulut. Boleh hadiah. Siapa pergi tengok? Pemimpin. Pemimpin ni patut mari masjid. Mari surah. Tak? Dia pergi tengok tempat gitu. Orang yang pergi tengok maksiat gitu, orang tu sengaja bakar mak ayah di dalam kubur. Kerana ibu bapa ini diseksa di dalam kubur dengan sebab maksiat yang dilakukan oleh anak. Mak ayah bagi penyanyi yang dalam kubur tak usah kira dah. Mata baru rangung sama dah pagi petang nyanyi. Penonton ni juga. Dengan sebab mak ayah tidak ajar baru benda ni haram. Mak ayah dia pun matilah. Dia pergi tengok. Kena bakar pula mak ayah dalam kubur. Dalam alam barzah. Kalau kita temen kita bakar mayat mak musta dah. Kubur. Oh marah dia. Tapi dia tukar bakar. Tapi dah rapat dah tahu benda. Nah. Dia gitu. Patut pun tak berakhir ke surat, berakhir ke main benda lagu tu. Nah, dah kalau maknanya pemimpin yang paling besar sekali pakai gelang tangan. Dah kalau rakyat kot, tak ada apa-apa. Dah, habis, hanyut habis. Begitu juga, dia kata. Lelaki tidak diharukan melihat aurat perempuan jika auratnya terdedah. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud, katakanlah kepada orang laki-laki yang beriman. Dalam mereka menahan pandangan dan memelihara kemaluan mereka demikian, itu adalah lebih suci bersih bagi mereka. An-Nur ayat 30. Kullil mu'minin yaguddu min absarihin yaguddu absarahum. Katakanlah kepada orang yang beriman supaya mereka itu memejamkan mata-mata mereka. Yang ini, minal muharramat. Dari perkara-perkara yang dilarang. Wayah fazu furujahum, dan menjaga kemaluan mereka itu. Zalika azka lahum, yang demikian itu lebih baik dan membersihkan bagi hati mereka itu. Nah, dah buat mari benda maksiat pergi tengok, tak ada apa-apa. Tukar buat mari paling banyak lesa penganjur, yang tukar umum, yang tukar buat banner, tukar buat poster Allah Rabbi. 10 ribu orang mari, dia tanggung 10 ribu dosa. Kalau benda tu maksiat lah. Malaikat malam ni dia nyanyi semua pakai pudah belaka. Tak? Dia nyanyi pula suara dia tidak melunakkan suara. Penonton puan tengok puan, laki tengok laki malam ni. Tak apa boleh tahan kira. Tak? Tapi tengok pada keadaan yang tunjuk dalam internet. Hebat-hebat pakaian dengan pusat jelek. Dengan baju separuh dada nampak. Habis ayat Terengganu turun pergi sambut. Berkat 40 orang ulama' turun daripada langit. Nah. Nah, kita tak ingat cerita Piong Diwak dah itu 40 penyamung dia tu. Nah. Patut bola payang tu. Jadi kalau siapa-siapa yang dah jumpa dengan artis ni, kabarlah suruh taubat dengan segera. Tak? Supaya mati dalam keadaan sempat taubat. Semua sifat-sifat yang disebutkan oleh sahabat tadi daripada ahli neraka. Kata Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, illa antatuba, melainkan mereka itu sempat taubat qablal maut, sebelum daripada mati, maka tak akan masuk dalam api neraka. Jadi wajiblah kita dakwah, tak beritahu ke dia. Al-Bukhari meriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu an, katanya Rasulullah SAW bersabda, Rasulullah sedang semayang subuh, ia dihadiri bersama oleh perempuan-perempuan yang beriman dalam keadaan seluruh badan mereka tertutup. Jemaah perempuan tutup habis dengan pakaian yang dipakai. Kemudian mereka kembali ke rumah masing-masing dan tidak ada seorang pun yang dapat mengenali mereka. Keluar daripada surga, daripada Masjid Nabawi bersama semayang jemaah dengan Rasulullah,
Balik di rumah daripada masjid tu orang tak kena. Pasal apa? Pasal tutup aurat. Tutup aurat. Nak, gelap subuh lagi. Tutup aurat. Neh, orang dulu dia jaga. Siapa tak kena? Kata Siti Aisyah, ma ya'rifuhunna ahadun. Seorang pun tak dapat kenal jemaah perempuan tersebut. Nak, mi'ani dengan mi'yah sama je. Berkelubung belaka keluar daripada masjid semayang dengan Nabi. Jadi orang puang keluar daripada masjid jaga-jaga dah. Tak salah buka aurat. Nak tengok ni keadaan muslimat zaman Nabi SAW keluar siapa muka pun tak kenal. Tutupnya kita Allah Rabbi. Tubik pada surah selok kain. Nak lakuh lokang. Sebab apa yang lagi selok kain gitu. Orang puang ni kalau boleh jalan bias cekal kain jatuh atas sana. Nak. Orang tanya Rasulullah, dah kalau kena kotor ni kau ni? Dah labuh cekal. Beret dengan kotor. Nabi kata depan tu dia ada kat bersih pula. Lalu kat rupuk, tanggal pula pasir tu. Ha, tak apa. Mana sampai gitu semua? Dah kita ni tak sedap kau nak labuh sampai sejekah tau. Takut jirik di tayar basikal. Tak. Ha, cabut dengan kain-kain. Deh. Jadi kita biarlah sama reh dengan tumik pun. Ha, gitu. Dan macam mana hak kaki muda tak mari surah tak mau buka selok peti? Muaji balik surah baru dengar tadi bak aurat. Balik surah selok kain. Takut kemucu. Mana tak? Ni akak mula-mula siapa kat peha dia akak. Balik. Tok Bilal ikut belakang. Nah, dah. Dah rumah sama kak-kak tulis belakang. Haa, jangan main wah gitu. Banyak ni, tak jaga. Nah, kereta lalu ikut belakang. Kita selok kain. Balik dengar. Tuak balik dengar selok kain. Hak tak dengar teruk. Nah, lebih pada selok. Kadang-kadang naik atas motor jenis pakai kain, pakai jubah, pakai seluar boleh tahan kira ni. Kalau pakai jubah tak pakai pula sarung kaki lek dadang tak kalau panjang. Naik motosikal, labu betis kerak tu bik. Nak, orang lelaki ikut-ikut belakang boleh tahan, betis muaji. Ha. Dan naik tukar ikut juga belakang, ingat muslimat muda 17 tahun nampak mecing betis macam gebuting padi. Nak, ha, muaji bawa diri. Motor SS. Ha. Ha. Ikut juga ah, dah balik tengok. Potong tengok 71. Gigi saja. Tinggal 2 butung. Nak, kiri kanan ada benda. Ha, jadi hak jenis naik motosikal, tak kira lah pergi dengar ke gimana tolonglah jangan we selok gitu. Selok tak apa ada pakaian dalam. Deh. Ha, ada seluar. Gambar kita tengok. Tu laki nak molek sekebang comel dah. Macam tarekat dah. Dah ekor berterbangan sekali ekor serbang comel dengan celok mata tengok umur macam Taliban tu. Bini pakai jubah selok kain pulak naik motosikal gantung labu-labu betis belakang. Lama mana ni pak batu nak disapa di rumah. Tu hak duduk Terengganu, hak duduk bandar, hak duduk pagar besi. Faham? Naik debu keting. Nak? Ha, tak boleh. Kena tutup. Tak usah kata alasan naik motor dia boleh buat kan? Nak? Ha. Maksud seluruh badan mereka tertutup ialah mereka menyelubungi dengan pakaian-pakaian mereka. Ini muri maksud pakaian tersebut menutup seluruh tubuh badan. Jadi kalau boleh lah kita biar comel sikit. Neh, ha, janganlah kita ni sama dengan pakaian orang yang tidak ikut agama. Jangan siapa anak kita pakaian macam artis-artis. Dia orang tu orang tak dengar, orang jauh daripada hidayah. Orang tidak hadir majlis-majlis kuliah, orang yang meninggalkan semayang, mendekati pula dengan perkara-perkara lara. Ada setengahnya minum marok dan sebagainya. Padang dipakai gitu. Pakaian perempuan jahiliah. Ni anak kita pakai gitu juga. Lepas tu tolong balik ni tengoklah. Mak mana nak baju-baju kek jangan we pakai. Kalau seluar ketat jangan we pakai. Di rumah tak apa. Dah? Ha, sebab apa? Kalau kita biarkan anak kita pakai gitu, kita tetap menjadi ayah yang fasik. Bernama fasik kita. Kerana kita ni jaga anak bini kita. Kita tutup arat, jubah selerik. Anak kita dedah arat. Dengar sekerat, tubik tekok, tubik rambut, tubik kaki, tubik putih. Kita pula dapat nama ha, ayah yang fasik. Walaupun semayang tak tinggal. Jadi tengok-tengok tak. Kalau kita lok anak kita, dia jadi kau lama, kau rengang. Kau lama, kau rengang. Bak aurat. Anak lelaki itu kok. Nak. Beberapa keadaan diharuskan membuka dan melihat aurat kerana keuzuran tertentu. Dia ada keadaan-keadaan boleh kita tengok aurat. Yang pertama ketika meminang untuk berkahwin. Oleh itu harus melihat muka dan dua tapak tangan sebagaimana yang akan dijelaskan dalam bab nikah. Kalau kita nak minang orang perempuan,
Orang dulu-dulu lah dia ni tak ikut dah cara ni. Orang dulu-dulu dia tak bawa ke puan rata riti baru nikah. Tak. Dia rasa kenal, dia suruh mak diri tanya. Tak. Anak tunang orang kedok apa semua. Kalau bukan tunang orang nak masuk mari tengok. Tak. Ha, mari tengok. Jadi zaman Nabi pergi tengok. Pergi tengok orang puan putu bik. Tengok muka dan pergelangan tangan. Dah. Satu hari Mughirah bin Syu'bah. Dia kata, ya Rasulullah, aku telah bertunang. Aku bertunang dah. Nabi kata, hal nazartah. Adakah kau telah lihat? Dia kata, lah, aku tak tengok. Tunang dah. Pasal apa? Pasal ada orang kata comel, tunang halu. Mu tengok dah. Yang mu tunang-tunang. Kata Mughirah bin Syu'bah dah. Nabi kata, fanzur ilaiha. Mu tengok dulu tunangmu. Sebelum berkahwin. Mu tengok dulu tunangmu. Fa innaha ahra ayyud dama bainakuma au kama qala. Kerana kalau mu tengok dulu lebih cerah, apa ni, lebih membawa kepada panjang jodoh. Yani sayang dan seumpamanya. Maknanya dibenarkan tengok kalau kita nak ni. Batu kalau kita nak tengok orang puan boleh. Gi di rumah dia ke, nak tengok tengah jalan ke, nak tengok duanya ke, boleh kita nak tengok. Tapi niat dalam hati kalau kenal nak nikah. Ha, boleh. Hak tu tak salah. Dalil Nabi suruh. Nabi kata fangzur ilaiha. Fangzur ni fi'il amal. Fi'il amal ni mana? Perintah daripada Nabi. Nabi keluar perintah, mana-mana orang lelaki yang nak nikah, tengok dulu bakal isteri. Jangan main. Ha, tak apa lah, tak payah tengok pun. Mungkinlah aku kenang lah. Ha, jangan main gitu. Kalau mata cicing lain. Tak. Ha, mata cicing pun belilah. Mata zamruk lah. Harga dalam lebih kurang 1,500. Jangan hak raka dah lah. Neh, ah tua sikit. Ah tak apalah, pakai kenang ah tu lain. Dak, orang puan lain, selera lain. Hak tukar pergi tengok. Nampak? Dia kenang hak gemuk, dia pun tak apa. Ah dia kata molek ni. Pasal hak tukar buat kalau aku kenang dia kenang. Dak. Nikah hak tembo lari ikut tikak anak tua ni. Nak. Kecil sikit pada karet laga. Mah nak pinggang. Rejung tari terus. Nak. Ha, jadi susah. Jadi Nabi kata fa inna ahra ayyud dama bainakuma. Kerana kalau kau lihat dulu boleh membawa kepada kasih sayang dan seumpama. Pakai tak tengok tak boleh. Nah, kena ukur. Kasut kita nak beli pergi tengok 5-6 kali. Nak dak beli pergi tengok dulu. Tokek kata mau saya berapa? Dak nak tengok dulu. Tengok dulu. Tengok belakang. Salah you pula. Tengok tapak pula. Nah, tengok mucung pula. 6 kali mari baru beli. Tu kasut. Nak bubur bawah rumah. Ni nak bubur atas katil kita. Nampak? Ha, tengoklah. Tapi boleh tengok antara muka dengan pergelangan. Tapak tangan boleh tengok. Pasal apa? Muka ni menunjukkan warna kulit. Tapak tangan dan jari-jari menunjukkan saiz pinggang dan tubuh badan. Ya, gitulah. Sebab kalau muka, kalau tengok muka putih memang belakang putih lah. Nah, tak ada muka putih dah. Tapi dah ni kau belakang biru. Dah. Tak gitu. Kalau muka putih, maka putihlah tubuh badan dia. Jadi tak payah tengok belakang, tengok labu putih, tengok perut, tengok pusat. Tapi nak tengok juga perut, nak tengok juga dada. Pasal apa nak nikah ni? Nak tengok. Pasal pakai jubah dia tak tahu saiz berapa. Nak 44 ke? 43 ke? C ke? A ke? B? Ha, boleh wakil orang perempuan. Wakil mak saudara kita mungkin tengoklah. Tak? Ha, pasal tengok dah muka putih. Nah, tapi takut saat ni lah. Dah pakai baju gitu. Lagi kira takut perut macam kik hari jadi. Tiga dekat peluk perut. Nah, jadi kita tengok. Deh, lagi kira. Boleh. Tapi wakil perempuan. Laki tak boleh tengok. Deh. Jadi muka mewakili bagi warna kulit. Deh. Batu orang puan kalau orang laki nak mari tengok. Tak usah banyak sangat lah andekuk. Nah, dia buah andekuk. Dia tengok kat bila tekak hitam, muka putih, mana gitu. Haa, tu memang undercook kurang-kurang 4 lapis. Cak maniang 2 kali sembuh clear pula. Nak, bubuh metalik sikit bila lubang hidung. Nak, tu bila nikah, hitam pula. Hari tu putih, jadi terpedaya, tak ada kasih sayang pula. Tak, jadi biar original. Neh, original. Haa, hitam tak apa, perangai baik nampak putih. Putih, perangai uduh, nampak hitam tu. Nak, dah tangan-tangan ni melambangkan akan berat badan. Saiz tubuh badan lah biasa dah.
Nah, bila kita nak tengok ropang, dia pun tubik, kita suruh tengok. Boleh tengok tapak tangan, ropang kena akak asal. Kena akak tunjuk. Pusing depan dia. Haa, kawan ni puas hati. Haa, puas hati. Nah, tengok molek, tengok benda, tengok butung jari ni lah, tengok ruah anak jari. Petua ni, tengok ruah anak jari. Kalau kalau geting gitu, 50 kilo. Kalau geting. Nah, kalau sama eres gini, buku ni sama eres dengan ruas. Tak, 65. Kalau kat buku ni, cekek. Tengah ni gelembung-gelembung-gelembung macam getebu. Tak, waktu kurang-kurang 130. Tak, dah sungguh. Tak ada orang puan kuru, sini bulat-bulat-bulat, tak ada. Betul tak? Eh? Ya, sungguh. Balik tengok, ha? Bukan gurah. Ni tuk bumbu kita royak tek. Dah, ha, ni gitu. Tapi taklah tepat 130 gitu. Tapi maknanya kalau kalau maknanya tergelang, siapa tergelang buku, tak. Ha, timbul hok ni bulat, meting. Tak, macam batu ngambur nombor 8. Tak, dah. Ha, tu memang besar, ha? Eh, ha, jadi gitu. Baik. Boleh tengok. Lepas tu tak puas hati nak mari tengok pula, boleh. Tengok dah malam. Esok mari pula. Assalamualaikum. Tengok, eh, ah, gua ni nak tengok kali lagi boleh tak? Tak puas hati boleh, boleh, boleh. Bang, 8 kali boleh. Pasal nak ni kau. Tak, pasal kemarin tak tengok lubang hidung. Ada lubang hidung dah dekat ni. Ha, boleh tengok, neh. Ha, dia gitu. Baik, melihat kerana tujuan penyaksian ataupun puan tak izin, boleh sekodeng. Ha, dia pergi jalan, pergi beli ikan pasok, pergi beli apa ke, kita nesu balik kedai ucik, tengok muka dia. Dalam hati kalau kenal nak nikah, halal. Ha, sepakat ulama. Halal. Neh. Ha, dia tak izin. Neh. Ha, dia gitu. Kemudian melihat kerana tujuan penyaksian atau muamalah. Oleh itu harus melihat muka saja jika terdapat keperluan untuk mengenali perempuan tersebut, dan dia hanya boleh dikenali dengan melihat muka. Jadi kalau perempuan tak pakai otak tudung muka, tak ada masalah. Jenis pakai tudung muka juga, kalau kita nak jual barang, kita boleh minta nak tengok muka. Pasal barang-barang yang maknanya harganya kalau berlaku pertikaian, menyebabkan sukar nak bayar balik. Harga itulah. Kalau barang RM5, tak payahlah. Mudah bayar. Barang hak ribu-ribu. Tak, ha, nak beli, nak jual tanah, nak beli kereta, nak beli rumah. Tak, hak ribu-ribu, hak-hak jadi boleh jadi perbalahan besar. Maka kalau tuang tanah tu pakai purdah, kita nak tengok muka. Pasal kita nak bayar ni. Deh, ha, dia kita boleh. Deh, ha. Begitu juga dalam bab mahkamah. Deh, ha, boleh. Ha, ataupun nak masuk negeri orang, negara orang. Kastang kata kena buka purdah, kena tengok muka, nak tengok dengan pasport. Ha, ni muka. Hak jenis pakai tudung lah. Hak tak pakai tudung, tak ada masalah tak. Melihat kerana merawat atau mengubat. Oleh itu harus membuka dan melihat aurat sekadar yang diperlukan saja. Deh, katakan nak cocok lengan pesakit perempuan. Orang puan tu dia kena selok lah akak lengan ni. Doktor pun cocok. Nampak lengan ni orang lelaki, doktor lelaki. Ataupun doktor puan, orang lelaki. Ha, selok punggung. Ayah Haji kena cocok kat punggung ni. Kat lain payah jadi. Ha, Ayah Haji pun selok. Kira buang kilah kain. Kilah tak pun nak lekat dah. Tak? Ha, cengok cocok. Doktor puan pun tengok, maaf. Pasal kalau tak mau tengok, takut cocok tak lain. Nah, ha, jadi tengok molek sekejap, cocok. Doktor awak pandai cocok, ni tak sakit. Doktor tak pandai cocok, doktor baru. Sakit kalau doktor tak dah baru, tak pandai cocok. Doktor pandai cocok, hak kemahir, hak profesional dah. Dia cocok tak rasa. Dia pandai. Nah, ha, sebab tu dia kena tengok dulu. Dia kena tengok. Nah, ha, jadi bila kita tengok, dia nak cocok, dia nak pembedahan. Walau kemaluan sekalipun, boleh. Tak ada masalah. Nah. Ha. Imam Muslim meriwayat daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu an, Ummu Salamah radhiyallahu an telah meminta izin daripada Rasulullah SAW untuk berbekam. Ha, dia nak bekam. Rapan dia bekam betih, bekam atas kepala bau, buang angin. Baginda SAW menyuruh Abu Taibah melakukannya. Kerana rapan tak ada pandai bekam, Abu Taibah seorang pandai bekam. Dia orang lelaki-lelaki tua, dia pandai bekam. Jadi dia boleh tengok lengan rapan ni, iaitu Ummu Salamah. Ummu Salamah kata rasa tak sedap tubuh nak bekam, buang angin, lengoh-lengoh. Tak? Ha, boleh. Eh? Tapi saat inilah kena hadirlah mahram. Keadaan yang ketiga ini disyaratkan berada bersama-sama mahram. Ha, mahram kena ada. Kita nak berobat dengan doktor laki-laki, kita orang puan. Tak ada doktor puan pakar dalam bidang penyakit itu. Isteri kita sakit itu. Tak, kita kena ada teman mahram. Tak boleh berduaan dengan doktor. Atau suami. Dan tidak ada perempuan yang boleh mengubat. Kalau ada doktor muslimat, ha, maka pergi doktor muslimat dulu. Doktor perempuan dulu. Jika terdapat laki-laki muslim atau perempuan muslimat, maka tidak harus diubati oleh orang lain. Maknanya kita ni kalau ada doktor lelaki, jangan cari doktor puan. Ada doktor puan, orang puan cari doktor puan. Jangan cari doktor lelaki.
Yang Cina tu biar sama. Tak ada dah. Dalam Terengganu ni dia seorang je. Pakar bahagian batuk kering. Doktor Puang. Tak apa dah. Umpamanya. Nah, macam pakar hidung itu. Di hospital. Dah tekok. Orang Puang. Lelaki tak ada. Nah. Itu lain lah pasal dia seorang je pakar. Itu lain. Baik menghadap kiblat. Wallahu a'lam. Berdoa majlis hari keluarga macam malam bersama pekerja. Tetapi dalam majlis tersebut ada nyanyian dan main gitar. Apa hukumnya? Baik. Kalau doa untuk majlis maksiat, tak boleh. Tapi kalau dia berdoa untuk kebaikan orang-orang supaya dapat hadiah. Hadiah dapat hidayah yang hadir malam tu tak apa. Seperti mana Imam Al-Hasan Al-Banna, dia pernah berdoa dalam kelab malam. Dia tengok ramanya duduk minum arak, ramanya duduk main arak puang pun semua, dia tak ada amin, tak ada doa. Doa bukan suruh selamat joget. Doa supaya Tuhan buka pintu hati. Itu boleh. Nah, tapi kalau majlis nak bergalak ni, kita panggil doa suruh selamat bergalak, itu tak boleh. Macam doa tu imam kau mawar gitu. Tak. Dia kata, wahai Tuhan kami, selamatkanlah malam ini atlet-atlet kami. Itu tak boleh. Itu haram tu. Pasal atlet-atlet kami ini akan terjun papan anjar pakai seluar cek saja. Tapi Tok Imam tak kata gitu. Dia kata atlet kami. Itu haram. Cari makan kot tu. Jadi tengok. Tak mesti kita duduk pada majlis kita berdoa supaya berkat majlis tu. Kadang-kadang kita berdoa supaya orang yang hadir tu dapat hidayah. Tak, tapi kalau selamat permainan, perjalanan, benda-benda hak lara, tak boleh lah. Kalau benda haram, haram pula kita berdoa. Lepas semayang tidak berdoa, berzikir tanpa keluar suara. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Tak. Tak ada masalah. Berdoa, berdoa lah. Berzikir lah sama ada keluar suara atau tidak keluar suara. Neh. Lepas semayang kita nak berzikir ramai-ramai boleh. Nak berzikir seorang boleh. Nak berzikir dengan Tuan Imam boleh. Tuan Imam nak balik berzikir di rumah. Boleh berlaku. Nak. Yang tak bolehnya, yang tak boleh, tak berzikir langsung. Pas semayang bau tembak. Pas semayang bau akak punggung. Sebutlah Allah sedikit. Pelahan kohor, pelahan kuat ada khilaf. Jangan kita nak taksub. Ada setengah orang dia taksub. Tak. Alah haram kuat bin dah satu bank lah. Benda-benda itu merugikan kita. Ulama sebut dua-dua ni boleh berlaku. Memang Imam Syafi'i kata semolek-molek zikir itu perlahan. Tak, tetapi kalau nak ajar orang, nak suruh ramai orang boleh ikut, boleh faham, boleh kena ayat kursi sebagainya, maka aku suka kuat. Asal perlahan. Tapi Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani meriwayatkan di dalam kitab beliau Fathul Bari, syarah bagi kitab Sahih Bukhari, berzikir secara kuat ke perlahan ada berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tasabbalah benda lagu tu. Neh, tasabbalah. Benda lain banyak gini duk joget macam setan macam anak ke tu. Hak tu hak Nabi suruh, suruh cegah amar makruf nahi mungkar. Benda nahi mungkar-mungkar ni benda hak tak ada khilaf. Benda khilaf ni bukan benda mungkar. Nah. Jadi kita duduk diam, tafakur, lepas mayang, tak sebut di mulut. Dalam hati ingat Allah, Allah, Allah. Tak ada masalah molek. Tak ada apa-apa. Dah. Dia gitu. Tidak sapu muka lepas salam. Tak ada masalah. Ni masalah khilafiyah. Dalam mazhab Syafi'i pun bukan semua kitab sebut. Sebahagian kecil daripada kitab saja dalam fiqh Syafi'i sebut. Bapa tak sebut banyak. Pasal hadisnya, walaupun ada hadisnya ta'if. Al-Imam Al-Nawawi sebut di dalam kitab dia Al-Azkar. Nah, bahawasanya sebahagian daripada ulama' fiqh mengatakan sunat menyapu muka. Bukan wajib. Maknanya tak sapu, tak apa. Jadi bila kita tengok dalam khilaf fiqh muqarrah, perbandingan mazhab-mazhab fiqh ini, sebahagian mengatakan sunat sapu muka kerana berdalil dengan hadis Nabi sapu muka ni. Nah, tapi hadis itu tidak sahih. Bukan hadis maudhu', hadis itu lemah. Bukan Nabi yang lemah, sanadnya yang lemah. Nah, jadi tidak terkenal amalan sapu muka. Tak banyak kitab macam Bushrul Karim ada sebut sedikit. Kitab-kitab Jawi yang mutaakhirin memang disebutlah. Nah, tapi kalau kitab-kitab muktabar tak sebut, tak setuh masalah ni. Nah, jadi siapa hak tak mau sapu muka, hak nak pakai hak hadis-hadis sahih saja, memang betul dah. Siapa yang nak sapu, nak taklid sebahagian ada pendapat yang sedikit ni, betul juga.
Sebab kata boleh sapu tu bukanlah orang biasa, ulama juga. Walaupun tak ramai. Bukan orang nubuikang. Hak kata boleh ni. Ulama-ulama. Ada sandaran. Jadi dah sabalah benda-benda khilafiyah. Sapu muka betul, tak sapu muka betul juga. Betul belaka. Asal ada sandaran. Belajar. Deh. Ha, jangan kita nak jadi taksub, kita saja betul. Hak ijma' atau lain. Kita biar dah nak sungguh-sungguh sikit. Ijma' haram atau lain. Mendedahkan aurat, berjoget, datang tina petapu. Itu memang. Nah, memang haram atau lain. Kita nak balas pun. Nah, nombor ekor, judi, nah, arak dan sebagainya. Hak tu tak ada khilaf. Hak tu baru masuk. An-nahyu anil mungkar. Barang muka sungguh. Tak pakai tutup kepala semasa semayang. Seperti kopiah atau songkok. Jumhur ulama' mengatakan kurang elok. Ada sedikit di kalangan ulama' mengatakan tak ada masalah. Nah, cuma pada adabnya sebaiknya kita pakai tutup kepala. Kerana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya bagi kamu diri Nabi apa dia, apa benda yang dia buat, contoh terbaik untuk kamu ikut. Orang pernah tanya kepada almarhum Syekh Hasanain Muhammad Makhluf, bekas mufti besar negeri Mesir, tahun 50-an. Dia kata, ya juzu lirajuli an yusalliya makshufar ra'si. Haruh bagi orang laki-laki semayang dalam keadaan kepala tak pakai, tak tutup apa-apa. Nampak? Kepala tak tutup apa. Tak ada masalah. Kerana dia kata bukan aurat tutup kepala. Harus. Nampak? Walakin fihi su'ul adab. Tetapi kurang elok adab dia. Kerana apa? Dia buat mari. Rasulullah semayang sama ada pakai serbang, kadang pakai kopiah, kadang pakai kain. Tutup atas kepala. Sama ada ketika mengadap tetamu-tetamu asing, ketika perang, ketika di masjid, ketika bersama sahabatnya sahaja, juga dalam keadaan memakai kopiah, kolam suah. Kadang-kadang pakai imamah, pakai serbang. Kadang-kadang pakai kain selendang. Diletakkan di atas kopiah. Nah, jadi terbaiknya hak Rasulullah. Sebab tu kita tengok ulama-ulama mereka ini memakai tutup kepala. Sebab itulah ulama-ulama pula sebut sunat bagi laki-laki keluar daripada rumah dalam keadaan tertutup kepala. Sama ada dengan kopiah ataupun dengan serbang. Comel lah gitu. Dah nak tambah pakar, nak pakar benda lain, nak pakar tiandok. Tak ada masalah, harus. Tak, tapi nak cari padilah kolam suah, iaitu kopiah dan imamah, iaitu serbang. Nah. Seorang pengarah syarikat yang tidak suka kepada pekerja yang sipan janggut, apa hukumnya? Hukumnya nak buat kerana dia tak suka syarikat dia. Tak? Kita kerja syarikat lain. Syarikat kopi janggut. Faham tak? Syarikat tu memang janggut belaka lah. Dah ada kopi janggut. Tak? Baik. Dia gini. Kita orang Islam ni. Biarlah. Kalau kita tak berjanggut pun, kita kena kasih hak sunnah Nabi. La yu'minu ahadukum hatta'a yakuna. Tidak beriman seorang kamu hatta akuna ahabba ilahi min nafsihi wa min walidihi wa min waladihi au kama qala. Tidak sempurna iman seseorang itu sehingga aku ini dia lebih kasih daripada diri dia dan ayah dia dan anak dia. Maknanya kita ni nak sempurna iman, kita kena lebih kasih pada Rasulullah daripada orang lain. Nak tanda kita sempurna iman. Maka Nabi SAW ini dia antara sunnahnya berjanggut. Nah, kita tak janggut lah. Pasal apa dah kita nak lalu janggut? 3 orang ada. 6 km seorang. Nah, tak nampak tak jadi janggut. Tak jadi janggut. Tak apalah, tak payah taruh, tak tambah-taruh. Tapi kita suka bagi orang janggut tengok comel sunnah Nabi. Kena gitu nak. Kita dah akan serbang dosa. Dah serbang dosa. Tapi tengok orang pakai serbang, alhamdulillah, pakaian Rasulullah. Gitu boleh pahala. Kita dah akan serbang, tapi ada dak pahala besar. Pahala kasih ke orang pakai serbang. Kita tak pakai jubah, tak pakai gamis. Nabi pakai jubah, pakai gamis. Kita tak pakai, kita pakai baju biasa, kerja pejabat pun semua. Tengok orang pakai jubah, pakai gamis. Kita dalam hati kita, ini pakaian Rasulullah. Seronoknya orang boleh pakai. Aku insyaAllah boleh pakai. Gak bila-bila. Biar tak pakai pun. InsyaAllah 8 tahun pun. Tapi jangan siapa beci. Man raghiba an sunnati falaysa minni. Barang siapa beci sunnah aku, bukan umat aku. Itu kita bimbang. Nah, jadi kalau benda-benda sunnah, benda sunat, walaupun kita tak buat, Taklah siapa kita ni berdosa. Tapi kita jangan marah. Dan kita tupang gembira orang mempertahankan sunnah. Begitu saja. Betul semula.
Isteri kata pada suami, fashion rambut saya macam fashion rambut adik perempuan awak je. Suami menjawab, lebih kuranglah. Apakah hukumnya zihar? Baik. Isteri dia kata, isteri kata ke rambut isteri, rambut saya bang macam rambut adik awak je jadi. Rambutnya dia guting lah. Dia guting, papa guting. Dia kata rambut rambut saya macam rambut adik awak je. Isteri suami jawab, lebih kurang lah. Nah, lebih kurang lah. Lebih kurang macam rambut adik aku. Jadi zihar tak? Jawab tak jadi zihar. Zihar ni menyerupakan juzu anggota pada pihak mengharangkan. Ha ni peseng. Peseng tak apa. Nak? Dia jawab boleh. Juzu anggota badan tu sendiri. Peseng tak apa. Sifat. Sifat tak apa. Nak? Macam fashion, fashion rambut. Bukan rambut, fashion rambut. Apa benda lagi? Kelakuan. Dia kata ke bini ni, mu ni, bekeng macam ke kakak aku. Tak apa, bekeng. Bukan tubuh radang dia. Nak? Dia gitu. Putih, putih tak apa kak? Putih mu, putih semua kulit. Macam tak nyangku. Nak? Dia kata ke bini, tak apa. Ida boleh ni punggungmu macam punggung mak aku. Kopekmu macam kopek tok aku. Tak ke bawah umpamanya. Dah. Hatu tak boleh. Hatu jadi zihar. Tak boleh nak jimak. Kena bayar kafarah. Berapa orang miskin pergi makan? Eh? 600. 60. 600 basak situ ni. Dah. Ingat jangan kata-kata lagu tu. Fashion tak apa. Fashion. Tak. Saiz badan lain. Saiz badan. Pinggang macam pinggang. Mok dari aku. Ginilah. Besar gini pinggang. Lain kat tu. Tak. Belakangmu putih. Lain. Tak. Ni fashion rambut. Fashion rambut tak apa. Neh. Comel tak apa. Bekeng tak apa. Cerdah. Mu ni denguk. Macam anak dara aku denguk. Denguk tu bukan tubuh badan je. Tak apa. Tapi ingat yang ijma' ulama' kemaluan dan belakang. Hak lain berlaku khilaf. Lengang berlaku khilaf. Kepala lutut berlaku khilaf. Mana kita boleh kehe lagi. Taklid. Tak. Kalau berlaku lapah. Deh. Ayah tak pernah solat tapi menjadi wali bagi pernikahan anak. Bagaimana pernikahan itu sah atau tidak? Sah nikah tetapi pernikahan yang dipertikaikan. Tak, ayah tu wali dah, cuma masalah fasik. Tak, jadi sah nikah. Tak jadi berzina. Neh, tetapi kita nak kepada keberkatan biarlah rasyid wali tu. La nikah illa bi waliyin rasyidin, tidak sempurna nikah kata setengah ulama melainkan dengan wali rasyid. Rasyid ni hak baik. Neh. Wali dak semayang, wali kaki cik-cik. Wali berahi tengok orang puan, wali belaga ayang, wali kaki nambah ekor, wali mengaji ngayah ping. Tu tak boleh belaka tu. Wali sokong orang zolim, tak boleh jangan. Betul semula. Neh. Orang buat zolim dak mesti pemerintah. Jangan nampak pemerintah aje zolim. Adik-beradik kita lebong tanah orang, kita masuk pula adik-adik kita. Kita sokong orang zalim kau. Betul tak? Ini sebut orang zalim. Nampak pemerintah ni. Jangan. Dia luah tu. Nak? Wala tarkanu ilal ladina zalamu tu macam-macam tu. Tak? Dalam bab kita dengan bini kita. Jerang kita betul. Bini kita salah. Masuk pula bini. Zalim. Nak? Tak boleh. Dia gitu. Jadi perkahwinan tu sah. Tapi ingatlah pada lain. Sebab itulah ulama-ulama memfatwakan tidak diwajibkan kahwin semula kalau dulu telah menikah dengan wali. Wali betul dah. Tapi fasik seperti meninggalkan semayang. Kerana ada lagi khilaf. Kata K boleh juga dengan wali fasik. Situ lah. Tapi kita nak pergi camir ni. Hak nak nikah ni. Hak akan datang. Carilah wali yang tidak fasik. Mudah je kalau wali tu fasik. Tak? Ajak masuk dalam bilik suruh taubat. Jangan depan orang ramai, taubatlah dan dari dosa supaya encik boleh jadi wali dalam keadaan tidak fasik. Bila wali tu taubat dalam iaitu saya taubat pada Allah, tak mau tinggal semayang lagi, malam tu juga boleh akad nikah. Adapun saksi kalau taubat malam tu setahun baru boleh jadi saksi semula. Wali tak masa merta boleh selepas taubat. Alangkah mudah.
Tak? Haa, begitu. Tambah taubat, dia kata. Tambah taubat. Aku nak belaga ayam juga. Ha, nak belaga ayam, tak kira dia. Ayah dia lah. Jadi wali. Jadi tak mau. Tak mau taubat. Nah, toki belaga kubah pula. Pasek juga. Ha? Turun pada adik-beradik. Adik-beradik nama ekor penuh nak kocik berkembuk. Nah, ha? Turun kepada anak saudara. Anak saudara jatuh berkebuk di depan tu imam. Pergi kuda. Faham tak? Ha, turun naik ke pok dara. Pok dara boleh tahan sikit. JKK. Ha. Memberi nama yang baik kepada anak-anak adalah menjadi kewajipan kepada kedua ibu bapa. Bagaimana dengan memberi pendidikan Islam? Mengapa pusat pengajian Islam seperti sekolah agama rakyat dan pengajian pondok kurang mendapat perhatian dan sambutan? Apakah sistem pendidikan sekarang salah satu faktor penyumbang keruntuhan akhlak? Minta sedikit penjelasan, dia kata. Baik. Kita dapat anak, kita kena beri nama yang baik. Kerana bermula dengan hari yang ketujuh, bermula dengan lahir tu kita diasuh, kita asuh dah dengan Islam. Dengan bang telinga kanan, komak telinga kiri. Hari ketujuh kita cukur kepala dia. Tak, kita beri nama yang baik dan kita akikah semelih korban. Tak, kita asuh. Kita kena ada cita-cita, kita akan teruskan tarbiah Islam ini sampai dia dewasa. Baik. Bila besarnya, kita tak beri pula kepada madrasah-madrasah agama. Pasal apa? Ini masalah environment, persekitaran kita duduk dalam keadaan jahiliah sebenarnya. Kalau kita duduk pada negeri yang memang kuat di situ pengajian agama, kita tak mengajian agama. Kita duduk tempat ni, lubuk-lubuk ni, lubuk orang tak mengaji agama. Lubuk lah, oh, banyak. Hak ibu bapa tak penting ke? 8A, 15A. 8A, 15A. Hak tu, hak dia highlight, dia duduk-duduk, tunjuk sama. Nah, jadi akan nampak di situ. Nah, dalam TV pun cerita kelebihan hak tu, kurang menunda agama. Baik. Jadi sekarang ni kalau kita tengok, pusat-pusat pengajian Islam kurang mendapat sambutan. Pusat-pusat pengajian yang biasa akademik secara sekular ni mendapat sambutan. Dia sebenarnya, apabila apa saja yang kita buat, dia kena ada roh. Tak, dia ada roh. Maknanya kalau berdasarkan kepada Al-Quran dan kita dan Sunnah, maka pekerjaan itu memang jadi baik. Mendapat pertolongan Allah, rahmat daripada Allah. Sebab tu dia tengok, sekolah-sekolah kurang mendapat. Kenapa? Tak berjaya mentarbiahkan budak-budak ni kepada perkara-perkara akhirat. Tak jadi. Sebab di dalam kurikulum-kurikulum tidak ada roh Islam. Tak ada. Nah, tidak turun rahmat Allah. Maka tidak turun pertolongan daripada pihak Allah. Jadi budak-budak nano dan sebagainya. Tak, ni sekolah-sekolah hebat-hebat. Pih kuda. Ha, isyak gang. Budak-budak perempuan pula dengan macam-macam masalah sosial. Sekolah-sekolah mendengar. Di Lembah Kelang tu, mencatatkan kadar perzinaan di sekolah menengah rendah. Tingkatan 3, 2 dan 1. Boleh dah. Kajian yang dibuat oleh satu syarikat Durek. Durek ni dibuat kondom. Terkenal seluruhnya dia buat kondom. Dia buat kajian di Lembah Kelang, budak sekolah tingkatan 3, tingkatan 2, tingkatan 1. Dah melakukan hubungan jenis dengan teman lelaki. 8% dan 12% berlaku. Ada sekolah 12% pernah berzina. 5-6 kali setahun. Itu tingkatan 3. Tingkatan 1, 2 kali. Dan ada yang sekali pernah melakukan hubungan jenis. Tingkatan 1. Sebab tidak ada roh Islam. Tak ada. Nah. Ha. Jadi kita semualah. Bukan semua nak jadi jurutera. Bukan semua nak jadi engineer. Mesti kena ada. Ha, mendalami agama. Jadi apa salahnya kalau 5 orang kita atur jadi doktor, jadi arkitek, jadi tu, jadi ni. Seorang kita atur. Seorang maat tahfiz. Seorang daripada ramai-ramai atau pondok madrasah tak untuk mendalami agama. Nah, sebab kita katakan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tundunglah dengan cara lagu tu. Baik. Jadi caranya sekarang ni kalau kita atas sekolah agama pun nano gak budak. Sekolah pondok pun nano juga. Tapi dak macam sekolah ni. Ha dito. Nah, sebab apa saat inilah masalah rahmat Allah. Dalam keadaan ikhlas tutup guru, dalam keadaan tidak ada percampuran laki-laki perempuan masih lagi dipatuhi. Maknanya banyak tu pertolongan Allah turun. Tak, dalam keadaan sekolah biasa sekarang percampuran banyak berlaku pelanggaran hukum. Tak, kerana di bawah Menteri Pendidikan yang tidak memasukkan Islam itu sebagai trust di dalam merangka kurikulum-kurikulum pelajar. Tak hidup kan? Hidup kot akademik ni. Nah, kot nyanyi, kot berjoget. Tak, bolehkah duit insurans nyawa digunakan untuk mengupah haji bagi si mati? Boleh? Tak ada masalah. Mati akibat kemalangan. Deh? Dia gini. Insurans nyawa ni dia gini. Nak tahu halal haram dia gini. Kalau kita masuk insurans nyawa yang konvensional lah. Yang tidak ada akad
khairat, maka haram. Nah, Dr. Wahbah Suhaili sebut dalam kitab Al-Fiqh Al-Islami juzuk yang ke-10. Dia kata benda ni haram. Nah, tapi kalau insurans nyawa yang berunsurkan Islami, macam ada akad khairat, tak, tidak ambil harta orang secara gulur, secara tipu, maka ini boleh. Tapi kalau lah kita mati ni, tak, kita mati bukan kita masuk insurans nyawa, mati dapat insurans. Umpamanya sebab dia kena langgar. Tak, kita dapat insurans, boleh. Jangan hak kita masuk daripada asal itu insurans yang haram pada Islam. Adapun kita dapat insurans ni kerana kita nak bayar rotek. Kalau tak bayar insurans, tak boleh sambung rotek. Insurans ini panggil darurah. Kita terpaksa. Itu tak haram. Walaupun kita tak suka pada insurans seperti ini. Tak? Tetapi dah tak sambung, dah boleh bayar rotek. Dah rotek nak bawa kenderaan, tak boleh. Tak? Dalam keadaan sekarang kita memerlukan kenderaan. Jadi bukan kita suka rela nak bayar insurans. Dah kata haram, haram dalam keadaan biasa kita nak masuk insurans. Kalau aku mati, boleh piti banyak. Kalau rumah aku, kalau aku sakit itu ni ada piti. Hak tu jaga-jaga. Jangan masuk insurans yang tidak berteraskan Islami. Dah. Jadi kalau dah insurans itu telah dibenarkan kerana keadaan muamalat ni secara Islam, maka bila mati boleh buat guna upah haji. Tak ada masalah. Tolong jelaskan pakaian rupa para Rasulullah yang menjadi ikutan. Allahu Rabbi. Panjang cerita ni. Dah, baiklah kita akan baca bab pakaian rupa para Rasulullah di surah ladang. Dah lama dah kita sedang membaca Bahrul Mazi. Sekarang ni bab sunnah Nabi. Ni baru makan dan minum Nabi. Kali masuk rupa para Nabi dan pakaian Nabi. Tak, kitab Bahrul Mazi, hadis Sahih Tirmizi. Tak, di surah ladang. Ha, panjang lebar. Bab ni rupa para Nabi dan apa benda ni pakaian-pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Rabbana zidna 'ilma, rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi.